Welcome to Sabah FC, Telmo Kestan Haira. Dilahirkan di Porto, Portugal pada 13 April 1992 dan berketinggian 184 cm, Telmo Kestan Haira merupakan bekas pemain bawah 17 tahun Portugal, serta berkebolehan beraksi di posisi attacking midfielder dan defensive midfielder. Kelab terakhir sebelum berhijrah ke Sabah FC ialah DIBV di Liga Iceland. Pada perlawanan persahabatan yang lalu antara Sabah FC vs Hua Hin City FC di Thailand, pemain import terbaru Sabah FC iaitu Telmo Kestan Haira telah menjaringkan satu gol luar kotak penalti yang menarik dan cantik. Terlihat di situ Telmo Kestan Haira berjaya merampas bola daripada pemain lawan, lalu beliau melakukan sedikit gerakan solo dan melakukan percubaan dari jarak yang cukup jauh. Percubaan tersebut ternyata berjaya menewaskan penjaga gol pihak lawan dan menghasilkan gol yang cukup cantik. Semoga dengan kehadiran Telmo Kestan Haira di Sabah FC, Sabah FC mampu memberi saingan yang sengit sama ada di saingan Liga Super Malaysia 2023 ataupun di saingan Piala AFC 2023. Terima kasih telah menonton video ini, sila bantu subscriber, like dan komen video ini, jumpa lagi.